Alright, bersama saya Iwan, kita ada Liyana Jasmay dan juga Juliana. Kita ada 30 saat tanya selebriti. Berikan saya 3 tajuk filem Allahyarham Tan Sri Piramli. Ada 3. Madu 3. Baik, pas kita ada 4 lagi. Oh my god. Okay, pas. Alright, seterusnya, Pahang terkenal dengan makanan apa? Patin. Yes. Yes. Okay. Pasar yang terkenal di Kelantan. Satu je. Satu je. Oh my god, I know that pasar sells everything. Masih and everything, but I don't remember the name. Pasar Fatimah. Sikit lagi. Fatimah apa aku nak. Baik, kau pas. Lepas. Okey, siapakah pocket rocket man Malaysia? Atlet yang memegang gelaran pocket. Okey, pas. Azizul Hasmi Awang. Lah, I kenal Azizul. Sorry Azizul, I know you. Okey, last. Ada satu lagi. Siapakah juara Akademi Fantasia musim kedua? Ya Allah, lamanya. Zaid. Yes. Yeah. Lebih 30 saat confirm. Ya. Yeah. Bila dikira-kira saya selaku juri, saya perlu berlaku adil lah. Orang lelaki memang adil. Awak menang. Yes, stay late. I told you. Still late. I'm a winner. Tapi kita share jawapan dia. Tak apa, sambung gaduh. But it's okay. I still love you. Yeah.